Currently. Enemy top one. Sorry, Ann. Yeah, walk on you too, LL. Selalu ni shock. Tak ada ni. Hard O kat atas. Soalnya kat belakang papan gitu. Ini dia tak masuk sama ni. FMJ aku tak ada. Nak world bank tak boleh pula. Ya Allah ini. Pakai MS nya juga. Tampil aku pakai MS nya. Oh lah MS nya ni. Enemy shock RC is coming. Target's inside. Nah, shock RC is coming. Aduh, aku nak main perempuan tapi orang lain main. Tak ada rasa seronok langsung macam tu. Sekarang main CBD stress tu. Dulu balik solo cuba main CBD tak masuk lagi stress. Ini buat competition. Belum back at the old COD days, man. Pergi dia balik dulu. Jangan.
sakit. Ini MSN-nya. Ini MSN-nya. Really?